Miss. Power show dia ni. Mirul. Tu, oh, ni lagi satu power. Ni ke? Ha. Ah, ni makan banyak ni. Tapi pun power juga. Badan kurus je. Geng anak beranak. Yup. Gimana dia? Lepas ni mat sikit je lagi. Ah, bunyi balik lah, Captain. Dia pun dah letih lah. Siap, Captain. Dia mesti angkat tangannya. Angkat tangan je lah dah. Kak, kak.